Selamat Hari Kesihatan Mental Sedunia buat semua. Perlu diingat, kesihatan mental adalah milik semua. Hentikan segala stigma. Baik penonton, pastikan anda buat semakan terlebih dahulu bagi setiap maklumat yang anda terima di media sosial. Jika ada keraguan, salurkan terus ke portal sebenarnya.my. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda sedang menyaksikan Pastikan Sahih edisi Selasa 10 Oktober 2023 bersama saya Nadine Nordin. Kita mulakan dengan segmen Sahih. Pejabat Perdana Menteri PMO menegaskan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim tidak menyokong atau memperakui mana-mana pihak untuk menubuhkan parti politik baharu. Pejabat Perdana Menteri dalam satu kenyataan memandang serius tindakan mana-mana pihak yang secara sengaja menyalahgunakan nama Perdana Menteri bagi tujuan tertentu tanpa kebenaran dari Pejabat Perdana Menteri. Menurut kenyataan itu, tindakan tidak bertanggungjawab sekaligus memberi dampak negatif kepada kredibiliti Perdana Menteri dan pentadbiran kerajaan. Masyarakat dinasihat agar tidak keliru dengan kenyataan tidak rasmi yang dikeluarkan oleh mana-mana pihak. Siaran media pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersil mengenai skim penipuan pelaburan X-Fox Mix Beast. Pihak PDRM telah menerima satu laporan polis dari seorang pengadu yang mendakwa nama dan logo syarikatnya telah digunakan bagi mempromosikan skim pelaburan X-Fox Mix Beast dan pengadu menafikan pengetahuan mahupun penglibatan syarikatnya dengan pelaburan tersebut. Dalam usaha membendung kegiatan sindiket penipuan sebegini, pihak PDRM mengingatkan masyarakat untuk tidak terpedaya dengan promosi pelaburan yang menjanjikan keuntungan terlalu lumayan dalam masa yang singkat. Semakan perlu sentiasa dilakukan sebelum menyertai apa-apa skim pelaburan. Dapatkan nasihat dan maklumat lanjut dengan menghubungi talian 997. Beralih ke siaran media Ketua Polis Perak berkaitan kes penipuan pelaburan yang tidak wujud secara dalam talian melibatkan kerugian sebanyak RM717,050. Mangsa merupakan seorang lelaki warga tempatan, adalah seorang pesara pengawal keselamatan yang menetap di Tanjung Malim. Pada 22 Mei 2023, mangsa telah melihat iklan pelaburan di laman sosial iaitu Facebook dan mangsa telah menghubungi agensi syarikat tersebut untuk menyatakan minat untuk menyertai pelaburan tersebut. Setelah membaca syarat-syarat yang dinyatakan, mangsa terus membuka satu akaun e-wallet yang terdapat pada pautan berkenaan. Pada 13 Julai, mangsa membuat pindahan wang sebanyak RM8,000 ke dalam akaun yang diberikan bagi pengaktifan dan modal pelaburan permulaan. Mangsa semakin percaya apabila melihat sebanyak US$14,985 telah dikreditkan ke dalam akaun e-walletnya. Namun, pada 6 Oktober 2023, mangsa telah mendapati jumlah wang yang berada dalam akaun tersebut kosong. Mangsa telah melaporkan kepada pihak polis dan hasil semakan pelaburan tersebut tidak pernah didaftarkan dengan pihak Bank Negara. Kes disiasat di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Polis menasihati orang ramai agar sentiasa berwaspada dengan sebarang skim pelaburan dan sentiasa membuat semakan terlebih dahulu. Portal sebenarnya.my turut berkongsi dakwaan palsu berkenaan jururawat akan disuntik dengan vaksin virus X. Menurut Kementerian Kesihatan Malaysia KKM, merujuk kepada satu kandungan berita tidak benar yang telah tular di aplikasi TikTok berkaitan dakwaan kononnya para jururawat di Malaysia akan disuntik dengan vaksin virus X. Antara kandungan mesej palsu ini adalah selamatkan nurse kita kerana mereka sedang dipaksa. Nampak menipunya. Untuk makluman, Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa sebarang maklumat tersebut tidak tepat dan tidak bertanggungjawab. Ini boleh menimbulkan persepsi negatif terhadap barisan hadapan petugas kesihatan khususnya jururawat yang telah menyumbang bakti mereka kepada negara. Mohon untuk menghentikan penyebaran berita palsu ini dengan keadaan segera. Tular dakwaan terdapat campuran beras plastik di dalam produk bernas.
siapa empunya engkara. Untuk makluman, menurut Padi Beras Nasional Berhad, Bernas menyangkal dakwaan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab berhubung penularan mesej berantai di media sosial bahawa terdapat campuran beras plastik di dalam produk Bernas. Bekalan beras yang dibawa masuk ke dalam negara ini turut dibekalkan dengan sijil pengesahan kualiti dan spesifikasi beras yang dipantau rapi yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Ini bertujuan bagi mencegah sebarang bentuk penyelewengan yang tidak diingini. Justeru berhubung dakwaan wujudnya beras plastik di pasaran tempatan, Bernas memberi jaminan bahawa beras import yang dibekalkan oleh Bernas adalah tulen dan selamat untuk pengguna. Polis sedang memburu lelaki mencuri 5 tabung derma di restoran Ulu Tiram. Suspek adalah seorang lelaki yang disyaki mencuri 5 tabung berisi wang derma di sebuah restoran di Ulu Tiram. Satu laporan polis telah diterima berkaitan kejadian yang berlaku pada Jumaat lalu kira-kira jam 1.10 minit pagi. Orang ramai yang mempunyai maklumat berhubung suspek boleh menghubungi Pegawai Penyiasat Kanan ACP Hafizi Zulkarnain di talian 012-753-2276 atau talian ini 07-386-4222. Berhati-hati ketika memuat turun fail PDF yang diterima kerana ia mungkin mempunyai perisian berniat jahat. Perkara yang perlu anda lakukan bagi mengelak menjadi mangsa penipuan ini adalah yang pertama, perlu membuat pemeriksaan alamat email penghantar dan jangan membalas email yang mencurigakan. Kedua, elak dari membuka lampiran email yang tidak dipercayai. Ketiga, sentiasa membuat kemaskini aplikasi iaitu dengan memastikan komputer dan juga aplikasi PDF anda dikemaskini dengan versi yang terkini. Dan keempat, dapatkan penjelasan daripada pihak bank, hubungi pihak bank negara Malaysia atau mana-mana bank berkaitan untuk mendapatkan penjelasan lanjut. Ayuh sama-sama kita kenali apa itu TIPU, tipu. T yang pertama adalah tidak akan rugi. I adalah indah kabar dari rupa. P, peluang hanya sekali. Dan U adalah untung besar. Ini adalah perkataan-perkataan yang sering digunapakai oleh skamer untuk memperdaya anda. Jangan menjadi mangsa skim pelaburan. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Pastikan saya berat seketika, kembali selepas ini dalam segmen Semasa. Awak dengar semua ni. RTM menerbitkan satu segmen khas tajuk Biar Betul. Ini baru betul. Tantis Fila, semak kesahihan. Saksikan segmen Biar Betul dalam Kanta 744 setiap hari. Di Malaysia, masih beras harga terkawal, beras tempatan. Terkawal maknanya Kementerian Kewangan kena tambah wang bagi subsidi. Apa keputusan? Mak Sabu tanya, saya kata jangan naik harga beras tempatan. Beli hanya beras import, jangan beli beras tempatan untuk tentera, polis dan untuk jabatan kerajaan, sekolah-sekolah, asrama untuk mengurangkan tekanan keperluan beras di kalangan rakyat. Berapa jumlah subsidi tambahan? Hampir 400 juta ringgit. Untuk Sabah dan Sarawak yang guna beras import, kita subsidi sementara supaya harga di sana tak lebih daripada 31 ringgit daripada 40 sekarang. Berita palsu parah kepada masyarakat. Menyebarkan berita palsu tular di media sosial kerana anda boleh dikenakan tindakan undang-undang. Isu semasa dalam negara. Beroperasi dengan selamat. 20 universiti awam sedia ada. Menangani inflasi iaitu mengenai cacar monyet.
balik pada minggu ini, juga diramal boleh berlaku dalam maklumat terkini dan tepat. Bagi segmen notifikasi untuk minit-minit terakhir menyambut Hari Jantung Sedunia. Hentikan spekulasi. Pastikan sahih. Tak pasti, jangan kongsi. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami dalam Pastikan Sahih. Ini adalah segmen semasa. Kerajaan akan menyalurkan dana sebanyak RM1 juta kepada tabung akaun amanah kemanusiaan rakyat Palestin AAKRP yang dikendalikan Kementerian Luar susulan konflik keganasan dan pertempuran di Palestin. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, ia merupakan langkah segera Malaysia bagi menyalurkan sumbangan kemanusiaan kepada rakyat Palestin. Terdahulu, ketika membentangkan usul berkenaan, Ahmad Zahid memaklumkan Malaysia kekal dengan pendirian agar hak mutlak Palestin dikembalikan. Ia merangkumi bebas daripada pendudukan haram Israel, kembalikan tanah yang telah dirampas dan membentuk sebuah negara berdaulat dengan Baitul Maqdis Timur sebagai ibu negara. Sementara itu, berkenaan jumlah stok beras dalam negara masih mampu untuk menampung keperluan bagi tempoh 4 hingga 5 bulan. Kata Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Datuk Seri Muhammad Sabu, perkara itu berdasarkan stok bekalan beras yang direkodkan sehingga 3 Oktober lepas, iaitu sebanyak 820,482 tan metrik, merangkumi 250,000 tan metrik stok penimbal kerajaan dan 570,482 tan metrik stok dagangan. Sehingga 7 Oktober lalu, sebanyak 708,978 kampit beras putih tempatan, iaitu BPT 10 kilogram diedarkan di seluruh Semenanjung menerusi rantaian peruncit seperti Pasar Raya, outlet Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma dan Lembaga Pertubuhan Peladang LPP. Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia, menjangkakan keadaan jerebu dalam negara tidak akan berpanjangan memandangkan tiupan angin yang kerap berubah. Bagaimanapun, Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Nik Nazmi Nik Ahmad berkata, operasi pembenihan awan akan dilakukan sekiranya indeks pencemaran udara IPU semakin merosot, iaitu mencecah 151 hingga 200 melebihi 24 jam. Operasi pembenihan awan hanya boleh dilakukan dalam beberapa keadaan agar ia berkesan. Sementara itu, beberapa ahli parlimen mengemukakan cadangan bagi mengatasi masalah jerebu rentas sempadan. Ahli Parlimen Simpang Pulai, Tan Kar Hing berkata, kerajaan perlu mengkaji semula perjanjian ASEAN berkaitan pencemaran jerebu merentas sempadan yang ditandatangani pada 2002. Ahli Parlimen Setiu pula berkata, kerajaan perlu mendesak Indonesia bagi mencari penyelesaian jangka panjang serta memfokuskan pencegahan kebakaran hutan. Peruntukan yang dimohon Kementerian Komunikasi dan Digital KKD dalam belanjawan 2024 antara lain akan memfokuskan pemerkasaan rangkaian 5G negara. Lebih banyak perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS dapat memanfaatkan teknologi itu sekiranya peruntukan berkenaan diluluskan. Lihat, salah satu aspek yang sangat penting ialah pelaksanaan 5G dan penerimaan dan penggunaan 5G oleh industri. Jadi saya harap ini salah satu daripada perkara yang dalam pertimbangan yang kita pohon dapat diluruskan supaya lebih banyak syarikat SME, PMKS yang dapat memanfaatkan teknologi 5G.
Perolehan 5 kapal tempur pesisir LCS kepada TLDM hanya akan selesai pada 2029. Tarikh itu selepas tempoh masa pembinaan LCL dilanjutkan kepada 83 bulan berbanding kontrak asal iaitu pada 2022. MINDEF perlu memastikan pelaksanaan pelan mobilisasi mengikut syarat yang telah ditetapkan dengan kapal pertama LCS disiapkan pada Mei 2024 dan diserahkan kepada TLDM pada Ogos 2026. Dua, MINDEF perlu memastikan kontraktor pembinaan menyiapkan detail design sepenuhnya termasuk mendapat kelulusan daripada Naval Group sebelum Ogos 2024 seperti yang terkandung dalam SA6. Tiga, kerajaan hendaklah memastikan pengambil alihan BNS oleh Ocean Sunshine Berhad mencapai matlamat asas pelaksanaannya. Polis di Peru telah menyelamatkan 44 orang dari Asia, hampir kesemuanya dari Malaysia yang ditangkap oleh kumpulan penjenayah Taiwan untuk dieksploitasi dalam skim peras ugut di negara Amerika Selatan itu. Ketua Unit Siasatan Penyudupan, Jeneral Carlos berkata, mangsa dipaksa untuk membuat panggilan kepada syarikat di Malaysia dan Taiwan untuk menuntut wang sambil menyamar sebagai pegawai polis atau pegawai undang-undang. Seramai 43 orang yang diselamatkan adalah dari Malaysia dan seorang dari Taiwan. Mereka dilaporkan bekerja hanya pada waktu malam dan hidup dalam keadaan tidak kondusif serta hanya diberi makan sekali sehari. Susulan itu, 6 warga Taiwan dan 2 warga Peru telah ditangkap. Berdasarkan siasatan, mangsa memberitahu mereka dibawa ke Amsterdam dan kemudian ke Peru. Setibanya di sana, anggota kumpulan jenayah Taiwan dikenali sebagai Naga Merah mengambil pasport mereka dan memutuskan mereka daripada berkomunikasi dengan saudara mara. Operasi polis dilakukan selepas 2 wanita berjaya melarikan diri dan memaklumkannya kepada pihak berkuasa. Polis merampas lebih $10,000 Amerika Syarikat, berpuluh-puluh telefon bimbit dan kad bank dari premis di mana semua warga asing itu ditahan. Kira-kira 25,000 pekerjaan baharu bakal diwujudkan dalam industri halal di negara ini bagi merancakkan dan mengukuhkan industri berkenaan. Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, menerusi kerjasama beberapa universiti dalam program pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional TVET, pekerjaan baru itu terdiri daripada jawatan pengaudit dan pengamal halal. Ia melibatkan kepakaran halal dalam pelbagai bidang seperti farmasutikal, perbankan, insuran dan lain-lain. Perkara itu selari dengan keputusan kerajaan memendekkan proses dan prosedur kelulusan permohonan bagi mendapatkan siji halal kepada tempoh 23 hari bekerja yang diumumkan minggu lalu. Sebanyak 5,920 kekosongan jawatan pelbagai sektor ditawarkan pada Karnival Kerjaya My Future Jobs yang berlangsung pada 12 hingga 14 Oktober ini di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC Air Keroh. Pengarah Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso Melaka, Abdul Razak Omar berkata, Karnival Kerjaya berskala besar selama 3 hari itu juga diadakan bersempena Smart Melaka International Conference and Expo 2023 iaitu SMIX 2023. Mengulas lanjut, Abdul Razak berkata, penyertaan majikan terdiri daripada pelbagai sektor memberi ruang kepada pencari kerja untuk mendapatkan pekerjaan secara langsung. Terdahulu, beliau ditemui pada program Perkeso mendekati media yang disempurnakan Exco Kesihatan Sumber Manusia dan Perpaduan Negeri. Berdasarkan statistik portal My Future Job, Melaka mencatatkan sebanyak 37,097 kekosongan jawatan aktif sehingga September 2023. Sementara seramai 63,248 pencari kerja di Melaka sudah berdaftar bermula 1 Januari 2021 hingga September tahun ini. Bekas pegawai bank Goldman Sachs Roger Ng kini dalam tahanan polis Malaysia. Individu itu kini sedang disiasat berkaitan pelibatannya dalam skandal 1MDB. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution berkata,
tiada garis masa tetap untuk pemenjaraan Roger di Malaysia. Roger Ng disabitkan bersalah oleh Mahkamah Persekutuan Amerika Syarikat pada Mac lalu kerana bersubahat mencuri RM165 juta daripada 1MDB dan dijatuhkan hukuman penjara 10 tahun di sana. Namun hukuman itu ditangguhkan susulan permintaan Malaysia agar suspek diekstradisi dari menghadapi pertuduhan di Malaysia. Sementara itu, Saifuddin turut berkata, Kementerian Dalam Negeri KDN akan menambah baik arahan pentadbiran baru berkaitan isu penggunaan kalimah Allah tanpa mengubah empat perkara utama dalam perlembagaan negara. Tambah Saifuddin, perkara itu merupakan cadangan selepas hasil sesi libat urus Kementerian Dalam Negeri KDN berkenaan kawal selia penerbitan yang mengandungi kalimah Allah yang akan dibawa kepada mesyuarat Majlis Raja-Raja yang akan berlangsung pada 25 hingga 27 Oktober ini. Kerajaan Perpaduan bekerja apa yang berlaku minggu lalu iaitu pada 2 hingga 8 Oktober 2023. Pertama, kerajaan raih pelaburan RM40.6 bilion dari UAE. Yang kedua, subsidi tiket penerbangan diperluas kepada pelajar politeknik, kolej komuniti, matrikulasi dan IPG. Ketiga, 453 klinik alternatif disediakan di kawasan yang berisiko banjir. Keempat, subsidi sebanyak RM500 per tan padi diteruskan. Yang kelima, penanaman beras wangi seluas 700 hektar di Barat Selangor dan Perak. Keenam, karnival #MyDigitalMac dianjurkan untuk jamin ketersediaan tenaga kerja mahir. Yang ketujuh, seminar perintis tenaga solar di IGEM 2023, jana pelaburan berpotensi RM2.3 bilion. Yang kelapan, kerajaan setuju mulakan pelan adaptasi kebangsaan untuk perubahan iklim. Yang kesembilan, peranan pelaburan Kelang sebagai penghantaran barang utama di ASEAN dipergiat. Dan yang kesepuluh, kerajaan perkenal empat langkah stabilkan harga dan bekalan beras. Baik penonton, pastikan saya berehat sekali lagi. Jangan ke mana-mana kerana selepas ini kami bawakan segmen yang terakhir iaitu segmen notifikasi. Dengar semua ni. RTM menerbitkan satu segmen khas tajuk Biar Betul. Ini baru betul. Tantis Fina, semak kesahihan. Saksikan segmen Biar Betul dalam Carta 744 setiap hari. Apa yang saya harapkan? Peruntukan yang mencakupi keperluan seluruh masyarakat. Sama ada di bandar ataupun di luar bandar. Juga tuntutan gaji bermaruah demi kelangsungan hidup. Demi masa depan saya dengan kawan-kawan. Dengan ketidaktentuan ekonomi. Dan kenaikan kos sara hidup. Pastinya kita mengharapkan bantuan berterusan. Meringankan perbelanjaan harian. Nilainya kecil di mata kasar tetapi amat besar dampaknya kepada peruntukan perbelanjaan kerajaan. Ke mana aliran tunai ini akan dibawa dan siapakah yang bakal mendapat manfaatnya? Ikuti Belanjawan 2024 hanya di RTM. Mulakan hari anda dengan informasi terkini. Liputan menyeluruh. Aksi tanpa henti. Bersama kami dalam Berita Pagi 7 pagi, Berita Pagi Sabah 7.10 pagi. Berita Pagi Sarawak 7.20 pagi. Stadium RTM 7.30 pagi. Dan Kanta 7.44, 7.44 pagi. Thank you.
Kembali lagi bersama kami dalam Pastikan Sahih dan ini adalah segmen yang terakhir iaitu segmen notifikasi di mana kami warwakan kepada anda poster-poster hebahan yang perlu anda ketahui. Ayo kita mulakan dengan perkongsian daripada segmen Biar Betul. Sama-sama kita saksikan. Tular dari TikTok kononnya puluhan ribu rakyat China dan Hong Kong diberi status kewarganegaraan. Hantaran video itu turut menuduh Ketua Menteri Pulau Pinang mendakwa hak memberi kad pengenalan merupakan kuasa kepada kerajaan negeri. Tak cukup dengan itu, penghantar video turut mengaitkan Perdana Menteri dengan dakwaan terbabit. Semakan pasukan Biar Betul mendapati hantaran terbabit merupakan fitnah. Jabatan Pendaftaran Negara mengesahkan sejak 2019 hanya 45 individu dari China telah diberi kerakyatan. Jabatan itu menegaskan proses permohonan kewarganegaraan melalui proses saringan yang ketat. Ia hanya diberi kepada pemohon yang memenuhi syarat. Tindakan tegas menanti mereka yang terlibat. Jika anda terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke SKMM. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Ya betul, biar betul, jangan sebar fitnah tapi sebarlah senyuman dan kasih sayang anda yang terbaik. Baik, kita seterusnya kita bawakan perkongsian untuk anda ikuti. Jangan lupa kita mulakan dengan naratif khas pada malam ini. Jangan lupa saksikan pada pukul 9 malam apakah topik yang dibawa. Sama-sama kita saksikan. Topiknya adalah Prabelanjawan 2024 Mensejahtera Rakyat pada pukul 9 malam 10 Oktober 2023 di saluran TV1, saluran berita RTM dan untuk mudah di mana saja anda berada, muat turun aplikasi RTM Klik dan juga anda boleh ikuti kami di Facebook Live dan juga TikTok Live berita RTM. Naratif khas seterusnya, Palestin dan Israel meledak pada keesokan hari iaitu hari Rabu 11 Oktober 2023, 9 malam di saluran TV1, siaran serentak dan juga saluran berita RTM, MyTV saluran 123, RTM Klik dan juga Facebook Live dan juga TikTok Live. Ini pula adalah kita bawakan kepada anda, ya, program Fikrah. Adakah mencari yang dicari? Dengan topik yang dibawa adalah Perpaduan Madani 11 Oktober 2023, Rabu 6 petang. Ini perlu kami bawakan, ya, penipuan melalui telefon labur atau lebur, ya, bersama dengan tamu yang dirai iaitu Ketua Bahagian Siasatan Jenayah Komersil IPD Sentul pada hari Khamis 12 Oktober 2023 2.30 minit petang di saluran TV1. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti, tak pasti jangan kongsi. Untuk Pastikan Sahih edisi Selasa sampai di sini saja. InsyaAllah hari esok kita akan bertemu lagi pada pukul 2.30 minit petang di saluran TV1. Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuhi harapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.